Okay, baik. So sekarang kita akan masuk ke tajuk. So kita skip tajuk keempat tu lah sebab sekarang dah 9:41 kan. So yang mana tajuk kita yang keempat adalah kripto apa yang kami bertiga pegang sekarang, yang hijau lah. Hijau. Ya, hijau Hijau. Okay, yang mana kita akan bagi berapa nak bagi ni? 2 ke 3 ni? Nak bagi yang berapa ni? Sekejap aku tengok dulu. Bukan semua hijau ke? Hijau. Kalau support trade aku semua hijau. Maksudnya ya boleh kata 100% win rate. sebab ya support kan. Sebab kita play with cycle. Macam mana nak hijau macam mana? Dekat sini ada merah, ada hijau ni. Kita bagi mungkin less daripada 50%. Contoh you pump 20% ke hari ni, juga berita lah. So Muras, apa yang altcoin yang you buy yang hijau hari ni lah? Buy hari ni. Okay, macam aku buy hari ni tak ada lah. Sebab aku kalau macam ni you guys faham, kalau waktu pasar periburan cycle dia macam ni, saya punya asset allocation adalah 90% akan go to spot, which is long term investment, because of saya target untuk full cycle lah. Saya memang tak trade. Tapi 10% lagi adalah untuk daily income. Saya gunakan memang untuk trade. Maksudnya untuk daily income, untuk money income, untuk weekly income. Because of saya full time dalam industri ni, jadi saya memang tak ada extra income lain, business pun tak ada. Basically, so memang macam tu lah cara saya trade. Jadi kalau Abang Man cakap coin apa yang pump kan, saya semua coin tu memang pump. Tapi the latest yang saya beli ialah yang saya bagi tahu dekat dalam group, saya buy also Ethereum and saya buy juga XRP. Itu coin yang baru 2-3 hari lepas yang aku pump 9,000 lebih, tapi then dia dah profit lah. Cuma tak banyak lagi lah. Tapi itu profit lah. Abang macam mana? Jauh lah. Yang penting dia boleh lah. Ni Coach M bagi ni bagi banyak gift Thank you. RM. Dah naik nama dia. Thank you coach. Thank you coach. Bos, ada rakaman ke? Ada. Nanti kita upload dekat YouTube, jangan risau. Tadi awal-awal tadi dah minta Aman restart lah. Okay. So bro Asaf, macam mana? Apa coin apa yang pump hari ni? Yang you buy lah. Hari ni saya ataupun hari ni aku buy BitTensor, tahu? Tahu kau memang tahu believer lah. Pada hari ni tahu hari ni sebab dia drop lagi, harga dia drop 22 something. So aku beli lagi. Tapi aku beli tak banyak lah. Aku beli $150 je. Tak apa lah, sikit-sikit. Maksudnya DCA sikit. $150 je ini. Aku beli tahu sikit. Mantap. Abang Man, gana bang? So kalau saya hari ni tak ada lebih, tapi minggu lepas ada beli masa dia tengah correction hari tu kan. Saya beli terus. Di mana aku beli ada dua token project layer 1 lah. Ada yang baru dan ada yang lama. Antara layer 1 yang aku beli adalah Clayton lah. Clayton tu dia project layer 1. Clayton, yang mana projek dia fokus kepada GameFi, Metaverse lah. Dan juga paling penting Clayton ni dia support UVM. Itu paling penting lah. So support UVM maksudnya dia support Ethereum lah. Okay, so basically aku for now ada beberapa token yang aku tengok layer 1 dan juga ada juga token yang aku beli layer 2 lah. So basically Clayton lah yang aku beli. Untuk hari ni saja dah profit lebih kurang 26% untuk ini. Dah 30%. Dia play out kau untuk Clayton macam mana? Long term ke, short term ke? Okay, macam ni. So kita nak kena faham. Bila projek ni layer 1, maksudnya dia ada potensi untuk ekosistem dibina di atas dia. Okay, so Clayton ni baru. So aku berjangkakan kemungkinan akan ada ekosistem yang besar dibina di atas Clayton. So lah, tapi bukannya benda ni mungkin aku jangkakan long term lah. Yang ni untuk long term punya lah. Bukan short term lah. Short term ada tapi tak lah. Okay, so second coin yang aku beli sama juga hari yang mana aku share dalam group juga. Nia lah. Nia protocol. Nia memang quite solid tu. For me dia memang sejak aku pergi dia punya seminar lah, conference last waktu bear market kan. Memang aku rasa Nia boleh perform jugalah. So mungkin boleh masuk sebagai list juga. Dan juga sama je. Nia ni pun Nia protocol ni project layer 1 juga. Dan juga dia support UVM juga. So benda-bendanya saya kongsikan dua je lah untuk malam ni lah. So let's say kalau nak tahu lebih, saya ada beberapa saya punya coin-coin yang hidden gem lah kita kata Tapi itu saya akan kongsikan dalam kelas saja. Tak kongsikan dalam ni lah. Okay. Jom, ada Boci tanya asal Saif lama tak update kripto dia.
Lepas tu group saya senyap je. Actually group bising je. Saya je yang tak ada. Saya je yang tak ada dekat dalam group tu. Masih borak. And then kalau group private tu, kalau ada orang tanya pasal technical analysis ke, dia orang punya chat ke, dia orang lukis ke, tanya pandangan ke, kita still jawab dekat dalam tu. Ataupun kalau you guys ada dalam group saya punya private dekat WhatsApp tu, kalau tersebut pula, tak boleh sebut nanti tak live ni. Betul. Betul lah aku kena ban ni sebab aku main langgar je semua. Sorry TikTok, tersebut. Siapa yang ada dekat dalam group tu actually ada je. Kita reply ataupun kita bagi pandangan kita juga. And then ada kita punya crypto analysis tau dekat dalam tu. You guys boleh je tanya yang ni naik berapa, yang ni berapa dia punya estimate. Boleh je tanya, tak ada masalah dekat dalam group. Tanya je. Nanti kita reply. And then yang lamanya saya tak muncul dekat dalam tu. Tu ada Zuhai jaga group Asaif. Yes, betul lah. Dia yang jaga. Sebab apa? Sebab saya dengan tim ni, nampak tim saya ni, 2 orang ni. Ni Muraz dengan Man ni. Kita orang tengah busy sikit pasal kita punya kelas. Online kelas. Kalau you guys baru-baru masuk ni, thank you siapa yang bagi piala. Alah, Coach Aaron bagi lagi banyaknya. Banyak dia belanja. Malulah kita. So kita orang tengah busy pasal kelas sebenarnya. Kita orang tengah susun modul, kita tengah susun nak guide orang macam mana. Sebab kalau you guys nak belajar lah kan, nak belajar free. Kata nak belajar free, kita cakap nak belajar percuma kan. Boleh je search YouTube, tengok dekat Google ke, search ke apa ke. Tapi bila orang nak join kelas, kita provide something yang kita guide tau. Kita guide satu macam ni. You guys nak masuk dunia ni kena pergi sini dulu. Daripada sini ke sini, daripada sini ke sini. So nak sediakan benda tu untuk you guys bukan senang lah, susah lah. That's why busy sikit lah. So maybe kita orang punya admin je yang boleh layan korang dekat dalam group tu masa sekarang. Kita tengah sembang sekarang ni, Ethereum tengah terbang you guys boleh tengok. Mungkin Ethereum akan buat high baru malam ni. Ni sebab narrative ETF ke macam ni? Mungkin boleh jadi sebab sekarang dah start nak pecah 2700 balik. So tak tahu lah kan macam mana kan. Tapi dia pernah cecah sampai 5k kan. Nak naik itu all-time high kan, tapi yang high pada wave sekarang kan. Betul. Dan ETF punya Ethereum ni sebenarnya high besar lah selepas Bitcoin ETF lah. So sementara nak tunggu election, sementara nak tunggu few halving ke apa, so sekarang fokus utama kita adalah Ethereum punya ETF sekarang for now. Tapi kalau macam Man tanya ni, apa yang hijau? Yang hijau tu lah Ethereum lah, yang lain merah lagi lah. Memang Ethereum tengah, kalau saya punya portfolio pun Ethereum meletup sikit lah daripada yang lain. Kalau sebab kita punya asset kita memang support daripada awal, daripada sebelum ni. So kalau nak kata yang mana hijau, memang semua dah hijau. Tapi kalau short term tu Ethereum lah. Ya mantap sekali lah. Okay, so apa lagi ni soalan-soalan ni? Gigil. Tak boleh sebut benda tu. GG Max lah, GG Max. Tak boleh. Kau sharing komen. Okay, target Ethereum short term. Muraz, kau punya idea tadi berapa? 2.7? Target untuk Ethereum semua di TA sebenarnya first fundamental first and after that baru TA. TA ni kita tengok bukan garis line, tengok resistance macam tu je tau. Dia sebenarnya underlying dia lah fundamental first dan TA kita guna untuk nak tengok harga yang sesuai untuk kita nak beli saja. Which is most of the time kalau strategi waktu buran, dia punya strategi untuk TA lah you boleh beli dekat pullback ataupun you boleh beli dekat breakout. Basically kalau breakout trend line you tarik kan, breakout ke atas you beli je. Sebab itu simple strategi yang saya pakai and very works 100% so far lah, alhamdulillah syukur. So kalau based on ETH sekarang kita tengok malam ni the latest resistance ialah dekat 2700. Let's say kalau dia break naik atas dengan momentum punya movement dan tak pull back, then after that mungkin boleh terbang lagi untuk cari high ataupun new resistance yang lain. So basically benda ni macam kita cakap tadi pasal fundamental dia sama saja. Waktu first keluar nak apply berkenaan Bitcoin ETF, basically Bitcoin tu dah start buat high dan dia start buat retracement and dia start buat high lagi. And bila approve, you guys tengok price sideways dekat situ saja, then after that dia buat spike lah because of manipulation kan. Manipulation big whale ni kan. So same goes to ETF. I do believe that things. Kalau in term of news, ETF it was a good things lah. Tapi ada potensi tak Man
Bitcoin ETF atau ETH ETF ni tak diluluskan. Ada potensi tak? Macam ada kau tahu tak pasal ni? Potensi untuk dia tak diluluskan, sebenarnya kalau kita baca artikel berkenaan SEC ni, sebenarnya diorang kata untuk lulus tapi ni bukan SEC yang keluarkan. Maksudnya aku baca artikel-artikel, diorang kata untuk ETF ni lulus lebih kurang 70%. Dia berbeza tak? Dia berbeza dengan Bitcoin punya ETF yang mana diorang jangkakan 90%, 100% akan lulus. Kira sekarang diorang jangkakan ETH punya Ethereum punya ETF ni kemungkinan just 70% jadi untuk lulus. Tetapi macam kita katalah, so sekarang let's say lah lulus tak lulus pun sekarang harga mana gerak sekarang. So sepatutnya dan sewajarnya kita follow je Betul. trend sekarang ni. Betul. Juga jangan tunggu macam okeylah aku nak beli masa Ethereum ETF lulus. Jangan macam tu. Hakikat whale dah pun sahut sekarang. Mereka bukan sahut masa masa Ethereum lulus. Betul. Because sebab waktu play out waktu pertengah bulan, waktu dia pasal pre-bulan kan. Let's say kalau kita lukis wave daripada sini nak ke atas, bila pasal tu dekat sini, perjalanan nak ke ini, every bad news deep you kena sahut. Sebab ini fasa dia sebab kita tengok daripada cycle yang besar, wave yang besar, at the end of the day dia tetap naik atas. Jadi every single, kalau for me aku punya strategi, you boleh buat limit order dekat certain level support yang you ada, walaupun support level tu agak jauh kan, you letak je limit order. Sebab kita tak tahu macam mana kalau perasan we will punya main ialah dia always jump satu dan dia terus naik atas. Untung you kalau you letak limit order dan masuk. Kalau tak kena dan you tak rugi apa-apa pun for me. Kadang-kadang memang mereka suka buat kita terkejut orang pagi merah. Sebab candle dia tu tajam sangat. Tapi serius, aku banyak kali dapat tau macam tu. Maksudnya kau letak je limit order. Kau letak je lah, maksudnya kau tidur kan, kau tengok level yang reasonable, kau letak je limit order. Esok tengok dia dah sentuh weak saja. Sebab memang that's how it play kan. Terutama pula di cycle last cycle dengan di cycle, volume orang yang trade dekat futures tu lebih tinggi, berganda-ganda gila. Dulu sikit je. Jadi sekarang ni basically kalau you guys yang trade kat futures kan, dia berarti market, itu adalah you guys dengan exchanger tau. Maksudnya dekat situ exchanger pun macam boleh target on liquidation tau. Untuk dia boleh aim on liquidation. Sebab tu sekarang kita tengok macam ada moment yang zoop naik. Memang kenapa nak buat macam tu kan? Sebab so this time punya event mungkin you boleh guna limit order untuk one part of the strategy lah. Betul. Ada yang tanya ada yang komen Ethereum Duncan upgrade 17 bulan. Macam mana Muras? Ya, aku tak tahu kan. Ani tanya sebab aku Ethereum aku tak follow sangat kan. Agak selepas upgrade naik ke turun? Biasanya every single bullish punya news should be good lah. Sebab batu tengah bulan kan. Ini upgrade asalnya sama ada tak buat apa-apa ataupun menaik kan. Biasanya banyak upgrade kan. Duncan ada lepas apa lagi? Sebab kalau nak cerita pasal upgrade dia bagus tak bagus lah. Itu je. Ya, upgrade tu mesti lagi bagus kan. Lagi bagus. Mesti lagi dia pada aku tu naik lah. Ni ada orang cakap TA kat TradingView ke? Yep. Kalau kita yang straight stock, kita trade crypto, mainly memang you boleh je buat analisis dekat exchanger punya chart. Tapi kita punya main analisis lah kita akan buat kat TradingView lah. Lagipun dekat chat dekat dalam apps yang kita exchanger tu kan, tools dia kadang tak sebanyak TradingView. Yes, sebab tu dia tak for me lah kalau saya pilih TradingView lah. TradingView lebih best. Lebih okey TradingView Lagipun TradingView kalau kita tak puas hati dengan kita punya sendiri punya technical analysis, kita boleh tengok yang idea orang lain. So at least nak banding-banding kan tu better lah. Kalau macam dekat exchanger sorang-sorang je. Betul. Ni perkongsian Pak Su, kalau main coin market cap bawah 10k tak berguna, TA berguna tak tuan? Basically kalau you trade maksudnya 10k market cap macam mana you trade? Sikit sangat. Dia rasanya kalau every single new project datang masuk pun dah $1 million lah paling kurang kan. Selalunya 500,000. Ini kalau main 10k ni dia buat sendiri coin kot. Betul. Kalau main coin market cap, MC tu market cap right? MC tu market cap kan? Aku dah refer as a MC tu margin call kan. Tapi kalau yang kita anggap benda tu
micro market cap lah. Okay, so dia main shitcoin dekat on-chain Solana. Basically you kalau nak main macam tu boleh. Memang saya ada a few person yang memang fokus shitcoin dekat Solana sekarang kan, because of the potensi very very big. Cara dia lah you focus on continuation chart pattern je, which is you tarik trendline biasa ataupun chart pattern, tak kira lah bentuk triangle ke symmetrical ke, breakout tu then you terus boleh masuk. Sebab shitcoin ni dia gerak gila laju. You tak perlu tunggu pullback. You tak tunggu pullback. Dia breakout saja, you tarik trendline triangle ataupun apa bentuk continuation, dia breakout terus beli. Betul. Memang betul lah, memang ada juga orang trade shitcoin kan.